kita ke Kota Baru untuk laporan lanjut sepanjang Ops Tahun Baru Cina dan mengenai projek pembinaan persimpangan bertingkat di Tanah Merah. Jadi untuk laporannya, kita terus saja bersama Nur Syazliza Syaril. Silakan. Terima kasih Suhaimi di Angkasapuri. Tiada lesen memandu merupakan antara kes paling banyak dikesan dilakukan pengguna jalan raya di Kelantan sepanjang dua minggu Ops Tahun Baru Cina TBC 2017 yang berakhir semalam. Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Kelantan, Mahasan Mustafa berkata, daripada 1512 kesalahan yang disenaraikan, 382 pemandu dan penunggang motosikal dikesan tidak mempunyai lesen. Selain itu, statistik menunjukkan memotong kenderaan sebelah kiri turut merekodkan kesalahan tertinggi dengan 36 kes daripada keseluruhan 89 49 kes dikesan melalui tujuh kesalahan utama JPJ sepanjang tempoh tersebut. Enam buah kenderaan mewah pelbagai jenis disyaki klon turut disita. Kita ada juga um, um, oksas ok motosikal. Ini sebanyak 13 siri ok motosikal kita buat di seluruh negeri Kelantan sepanjang tempoh dua minggu lepas dan jumlah kesalahan kita kesan 543 kesalahan dan kesalahan paling banyak juga tak ada lesen memandu Beliau bercakap pada sidang media sempena penutup Ops TBC 2017 di Panji Kota Baru hadir sama ketua penguat kuasa JPJ Kelantan Muhammad Apandi Jusoh Jelas mahasa lagi secara keseluruhannya, Ops TBC kali ini menunjukkan tren penurunan dalam pelbagai kesalahan berbanding tahun lalu. Selain tiada kejadian tidak diingini dilaporkan berlaku, lebih 200 penguat kuasa serta pegawai daripada pelbagai unit ditugaskan untuk melancarkan operasi terbabit. Mengulas mengenai kes ubahsuai kenderaan bagi membolehkan diisi dengan minyak petrol yang didakwa berlaku di sempadan Kelantan-Thailand, Mahasan menegaskan tugas terbabit adalah di bawah bidang kuasa Pejabat Perdagangan Dalam Negeri, kooperasi dan Kepenggunaan PPDNKK Kelantan. Projek pembinaan persimpangan bertingkat di atas lintasan kereta api di Bandar Tanah Merah bernilai kira-kira 153 juta ringgit amat dinantikan warga Tanah Merah. Kewujudannya merupakan langkah penyelesaian terbaik kepada masalah kesesakan lalu lintas yang teruk di bandar itu. Projek pembinaan jajaran sejauh 1.1 km ini bermula Ogos tahun lepas dan dijangka siap sepenuhnya dalam tempoh 36 bulan. selaku pemimpin yang bertanggungjawab memohon projek berkenaan ahli parlimen Tanah Merah Datuk Seri Ikmal Hisham Abdul Aziz yakin Persimpangan bertingkat ini bakal membawa kemudahan besar bukan hanya kepada warga Tanah Merah, malah pengguna dari jajahan lain di seluruh Kelantan. Ia merupakan antara projek terbesar di Kelantan dalam rancangan Malaysia ke-11. Jadual yang diberikan kepada kontraktor itu selama 3 tahun, 36 bulan. Maka saya berharap sangatlah mereka kalau boleh on time dan kalau boleh... Lebih cepat lagi bagus. Sebab dalam masa tiga tahun dalam pembinaan sudah tentulah ia akan berlaku apa ketidakstresanlah. Beliau ditemui media sempena keberangkatan pemangku Sultan Kelantan, Dr Tengku Muhammad Faiz Petra, mendengar taklimat mengenai projek pembinaan persimpangan bertingkat ini di tanah merah. Kerja-kerja fizikal projek akan dimulakan dalam tempoh terdekat apabila masalah pengambilan tanah terutama sedikit tanah Masjid Ismail Petra Tanah Merah selesai. Kelulusan pembinaan projek diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada 30 Ogos 2013. Kedai Ifan tiga ibu tunggal di Kubang Kerian mendapat perhatian apabila mereka menerima sumbangan wang tunai dan keperluan harian bagi meringankan bebanan yang ditanggung mereka. Ibu tunggal berkenaan Aziza Adam, 52 tahun dan dua anaknya, Nur Hafizah Mamat, 30 tahun dan Nur Marini, 29 tahun tinggal sebumbung selepas bercerai dengan suami masing-masing. Selepas terbabit dalam kemalangan dengan sebuah motosikal enam tahun lalu, ketika dalam perjalanan pulang dari tempat kerja, Azizah kini hilang dari rasa dan bau. Beliau yang kematian suami akibat sakit jantung sejak lima tahun lalu berkata, dia tinggal bersama dua anaknya di rumah pusaka peninggalan kedua ibu bapanya yang semakin uzur. Selain bumbung yang bocor, lantai rumah berusia lebih 50 tahun ini juga semakin reput dimakan anai-anai. Namun, dia tidak mampu untuk membaikinya. Keadaan itu tidak sesuai untuk membesarkan dua orang cucu lelaki iaitu anak kepada Nur Hafiza dan Nur Marini. Menurut Aziza lagi, mereka perlu bekerja keras untuk menampung kehidupan masing-masing dengan pendapatan yang tidak seberapa. Bagi Nur Hafiza, selain bekerja di sebuah kedai menjual produk sejuk beku, dia turut menambah pendapatan dengan bekerja di sebuah pasar raya di Kubang Krian, manakala Nur Marini bekerja di rumah sebagai tukang jahit. Namun, keluarga ini masih bersyukur kerana ada pihak yang prihatin memberi sumbangan kepada keluarganya. Kalau bagi masyarakat, tak ada. Kenapa? Masa tu saya gini cok, dia kata sebab anak saya duduk you tak lulu. Tak lulu. Dia ya, ya tak lulu. Ha, tak lulu. Hmm, sebab tu kita dapat apa? Sebab itu, eh, ya. hmm, hmm. tak ada. Sebab dia kata sebab anak saya masuk you. Kata anak saya masuk you kena bayar pinjaman. Eh. Pinjam, hmm. Tak lulu. Hmm. Jadi kalau ni maknanya kita nak bantu eh? eh. Kalau boleh. Namun bagi Nur Marini, Pendapatannya yang hanya bergantung kepada upah menjahit baju tidak cukup untuk menyara kehidupan anaknya. Dia ikut apa? Ikut cakap mak dia. Ha? Dia itu mak dia. Dia ikut cakap mak dia lah. Dia suruh pisau-pisau. Oh, lah, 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 lah. Jadi dah ni you pendapatkan itu? Cari sendiri. Cari. Cari baju. Sementara itu, pengerusi info semasa Kubang Kerian ISSK Muhammad Apandi Muhammad berkata, Belia terpanggil untuk membantu keluarga terbabit. Kami di info semasa Kubang Krian, kami memperjuangkan semua aspek yang berlaku dari info-info ataupun sebarang kejadian yang berlaku di Kubang Krian dan sekitar Kota Baru. Dan pada hari ini kami turun bersama dengan ahli AJK kami untuk membantu kakak ini untuk membawa masalah ...masalah uh, yang berlaku uh, pada Ibu Tunggal ini ke depan. Keluarga ini turut menerima sumbangan daripada UMNO bahagian kubang krian... ...yang disampaikan oleh ketua pemudanya, Bakri Yusof. Beliau sedia membantu bagi membolehkan keluarga ini mendapat bantuan... ...Jabatan Kebajikan Masyarakat, JKM dalam kadar segera. Kita hadir di rumah uh, kakak ni yang mana tiga beranak, uh, kesemuanya Ibu Tunggal dan pertama kita akan pastikan uh, sedikit sumbangan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat InsyaAllah saya akan usahakan Setakat ini saja perkembangan dari Kelantan Kembali semula ke Angkasa Puri bersama Suhaimi Silakan Baik, terima kasih Nur Syazliza Langsung dari Kota Baru sebentar tadi